Saya nak beritahu satu lagi perkara. Ini satu berita juga yang baik. Ya, ini berhubung dengan cabotage policy kita. Ya, orang Sabah kata jangan buat lagi ini. Jangan pakai lagi dasar cabotage di Sabah, Sarawak dan Labuan. Saya nak beritahu bahawa sebagai atas saranan daripada kerajaan negeri Sabah dan BN Sabah, maka mulai 1 Jun 2017 ini kerajaan memutuskan untuk melaksanakan pengecualian dasar cabotage bagi aktiviti perkapalan yang menjalankan pengkhidmatan pengangkutan kargo. Maknanya dari mana-mana pelabuhan di semenanjung Malaysia ke mana-mana pelabuhan negeri Sabah, Sarawak dan Wilayah Persekutuan Labuan dan sebaliknya. Di antara pelabuhan di dalam negeri Sabah dan di antara pelabuhan di dalam negeri Sarawak. Walau bagaimanapun, pengecualian ini tidak terpakai kepada kapal-kapal yang beroperasi di antara negeri Sabah, Sarawak dan Wilayah Persekutuan Labuan. Jadi maknanya tak ada lagilah apa-apa yang boleh kita katakan menyebabkan harga barang naik di Sabah ini. Kita kecualikan penguatkuasaan dasar cabotage ini.